أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, menjaga syukur pada Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ila nusur. InsyaAllah perkongsian pagi ini berhubung bagaimana kita menghadapi akhir Ramadan. Bagaimana kita untuk boleh bangun time-time yang diizinkan oleh Allah Ta'ala. Ada beberapa sadan Al-Imam Ghazali rahimahullah dalam kitab Bidayatul Hidayah, merupakan doa dan latihan adab sebelum kita tidur. Mudah-mudahan kita mudah bangun untuk mengabdikan diri kepada Allah, terutama dalam akhir Ramadan ini. Kita hari ini dah masuk 13 Ramadan 1441 Hijriah. Mudah-mudahan kita bersama kongsikan, ya, saya pun begitu berdoa. Dinyatakan oleh ulama dengan doanya, Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bismika arba'ahu waghfir li zambi Allahumma kini azabaka yawma tab'atu ibadak Allahumma bismika ahya wa amutu wa a'udhu bika min syarri kulli zi syarri wa min syarri kulli dabbatin anta aghidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Ya Allah, dengan namamu aku letakkan lembungku ini, dan dengan namamu pula aku akan mengangkatnya. Maka ampunilah dosaku, dosa-dosaku yang lalu dan akan datang. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada seksaanmu di hari engkau membangkitkan hamba-hambamu. Ya Allah, dengan namamu aku hidup dan dengan namamu aku mati. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan segala yang mempunyai kejahatan dan dari kejahatan segala makhluk yang melata di atas muka bumi ini. Dan engkau mengkuasai umbun-umbunnya. Sesungguhnya Tuhanku adalah di atas jalan yang lurus. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai'un wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'un wa antal zahiru falaysa fawqa syai'un wa antal batilu falaysa dunaka syai'un. Ya Allah, Engkaulah yang permulaan, maka tidak ada sesuatu sebelummu, dan Engkau yang akhir, maka tidak ada sesuatu selepasmu, dan Engkaulah yang zahir, maka tidak ada sesuatu di atasmu, dan Engkaulah yang batin, maka tidak ada sesuatu di bawahmu. Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in amattaha faghfir laha wa in ahyaitaha fahfazha biha tahfadhu biha in ibadaka salihin. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah. Ya Allah, Engkau yang menciptakan diriku dan Engkaulah pula yang berkuasa mematikannya. Maka terserahlah kepadamu untuk mematikannya atau menghidupkannya. Jikalau Engkau mahu mematikannya, maka ampunilah dosa bagiku. Dan jika Engkau mahu menghidupkannya, maka peliharalah dia seperti Engkau memelihara hamba-hambamu yang saleh. Ya Allah, aku memohon akan Engkau akan kemaafan dan keafiatan. Allahumma aikidni fi ahibbi sa'ati ilaik wasta'milni bi ahbil a'mali ilaik hatta tuqarribani ilaika zulfa wa tub'idani min
sakhatika bu'dan as'aluka fatu'tini wa astaghfiruka fataghfirli wa a'udzu bika fastastajibali. Ya Allah, kejutkanlah aku pada sebaik-baik masa kepadamu, dan pergunakanlah diriku pada sebaik-baik masa amalan di sisimu, sehingga engkau hampirkan aku kepadamu dan engkau jauhkan aku dari kemarahanmu. Ya Allah, aku meminta akan dikau, maka engkau memberikan kepadaku, dan aku meminta ampun andainya aku melakukan sesuatu, dan engkau mengampunkan dosa-dosaku, dan aku berdoa akan dikau, maka engkau perkenankan segala doaku. Inilah amalan-amalan sebelum kita tidur. Setelah itu, kita sama-sama membaca ayat kursi sampailah amana rasulu bima undila ilaihi min rabbi, akhir ayat. Kemudian dituruti dengan surah Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Kalau ada masa terus kita sambung dengan surah Al-Mulk. Kemudian kita tidur, insya-Allah. Ya, insya-Allah. Allah yang Maha berkuasa dan akan mengejutkan kita, terus kita bangun sebaik-baik roh kita. Maknanya pada siapa-siapa yang mengerjakan yang demikian itu, nescaya naik rohnya ke atas aras dan akan ditulis seperti orang yang sembahyang sampai masa ia bangun daripada tidurnya. Inilah amalan yang boleh kita lakukan di akhir Ramadan. Hari ini dah masuk 13 Ramadan. Ya, kita sama-sama kongsikan, ya. Dalam kita duduk di rumah menghadapi keadaan PKP ini, mudah-mudahan kita terselamat. Apabila kita bangun pula daripada dapat kita melaksanakan ibadah pada waktu pagi itu dengan ingin kerana mentaati akan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, engkau akan hidup 50 tahun lagi, lalu engkau mahu menyuruh dirimu berbuat taat, ya, mengikut ketentuan. Sudah pasti dirimu tidak akan patuh kepadamu, dan pasti ia akan menolak nasihatmu dan merasa berat untuk mengerjakan ketaatan. Maka paksakanlah dirimu untuk mengerjakan ketaatan. Semoga kamu akan susah di dunia dan akan senang selamanya di akhirat. Inilah harapan kita. Apa tujuan mutlamat kita hidup di dunia ini? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah kita menyesali apa yang telah kita lakukan. Dan jangan kita pedulikan perkara-perkara yang membuat kelalaian dunia. Inilah cara untuk para ulama-ulama dulu menghadapi bulan akhir Ramadan, supaya hatinya mantap dalam melaksanakan ibadah itu, bersih, seronok, manis, gembira dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dijelaskan. Wa inda sabahi yuhmadul qaumus sur. Dan di waktu pagi akan dipuji kumpulan yang telah berjaya berjalan pada waktu malam tadi. Ya. Pagi itu dipuji. Dan apabila engkau sudah mati, barulah segala apa yang aku sebutkan ini menjadi suatu kenyataan. Seperti dinyatakan oleh Allah Ta'ala dalam surah Sad ayat 88. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Dan selagi akan kamu ketahui kebenaran apa yang telah dikhabarkan kepadamu pada suatu masa kelak. Setelah kami selesai menyebutkan susunan wiridmu ini, maka akan kami sebutkan pula kaifiah atau kelebihan untuk engkau sembahyang, puasa,
dan adab-adabnya dan adab-adab sembahyang berjemaah serta adab-adab sembahyang Jumaat. Inilah yang kita perlu hadapi hari ini dan pahami. Jadi inilah setakat ini perkongsian kita. Mudah-mudahan kita dapat menghadapi akhir-akhir Ramadan ini lebih usaha muhasabah diri kita. Kerana waktu inilah kita duduk di rumah. Ya, kalau dulu kita dapat iktikaf di masjid, mungkin muhasabah sekarang kita duduk di rumah dengan diam-diam berazlah mengasingkan diri. Ini amalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan masyarakat orang kafir Quraisy ketika itu sibuk dengan hubbud dunia, lupa dengan apa yang Allah telah ciptakan kepada dia, sehingga kan susah menjadi satu ditegur atau dibagi nasihat. Akhirnya baginda mengambil keputusan untuk berazlah, iaitu mengasingkan diri naik ke Dua Hira ataupun di Jabal Nur. Sorang-sorang, cuba kita bayangkan, tidak ada siapa. Hari ini pun kalau kita nak pergi Jabal Nur, Gua Hira, ya Allah, sudah diadakan jalan pun mungkin ramai yang tak mampu untuk pergi. Tetapi baginda dengan hati yang tawaduk, jiwa yang mulia untuk mendekatkan diri kepada Allah. Apatah kita cubalah sama-sama, termasuk saya. Saya menasihati diri saya sendiri juga. Mudah-mudahan muhasabah kita di akhir Ramadan ini, hari ini dah masuk 13 Ramadan, bagaimana untuk kita menghadapi Ramadan yang membawa kejayaan kita. Setakat itulah perkongsian kita. Mudah-mudahan Ramadan ini memberi satu matlamat kehidupan kita dalam ujian Allah kepada kita menghadapi, kerana dunia ini sementara untuk kita sebenarnya. Sementara saja. Hanya kita kembali kepada Allah sehingga kita tahu di asal kita siapa. Dan moga-moga Allah meredai segala amalan kita. Aku liqauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.